3. Hai teman-teman, aku mau main nih. Mau ABC, oke, let's go. Oke, let's go. Ayo, yuk. Kita nyanyi ABC song. Kita mulai dari awal ya. Oke, dari sini. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Oke, sekarang kita belajar huruf-huruf dalam bahasa Inggris, oke? Okay? Oke, okay, kalau A apa A? Apple. Apple. B, red. Sekarang kalau B apa? Red. Red. C. Cake. Cake. D. Kalau D? Donut. Donut. Kalau E? E, egg. Egg. F? Kalau F? Fish. Fish. Kalau G? Giraffe. Giraffe. Kalau H? Head. Head. Kalau I? Iguana. Jellyfish. Guava. Guava. Lion. Lion. Monkey. Monkey. Nose. Nose. Octopus. Octopus. Pineapple. Pineapple. Wind. Wind. Rainbow. Spider. Tiger. You ate more. Flying wing. W. Wheel. X. X-ray. Y. Yak. Z. Zebra. Okay, dadah! Dadah! Yeah.